gonna throw this one away because it doesn't work anymore. Semua orang Sarah handsome. Sarah Syam. Sarah sempat masak. Masa Sarah lagi. Yeah, Sarah sempat masakkan nasi goreng untuk kita orang. Dua tukar. Masa ada limau. Masa ada tisu. So, Aziz dengan Nana pun comel. Dah sampai balik. Pantas. Ini mesti orang jad lah kalau saya vlog. Dublin bike. Ni apa? Ni number 19. Ha ni. Ai nak number 19 ni tau. Eh tak ada, tak ada, tak ada. Berat gila weh. Weh Nana. Penat. Yep. Alingo. Ai nak macam tu. Ya. Satu lah orang beli electric bike. Gila dah naik bukit salah satu. So tiring. Wah, Azlin. Me and Azlin we're waiting for Sarah and Nana. Dia walking ke? I rasa dia orang pimpin. Apa tuntun? Tuntun basikal. Tapi macam tak ada dia je. Makan limau Azlin. Makan nasi goreng tapi tak ada air. Ting ting. Wah. Dah setengah jam 40. Dah setengah jam nak kena basikal. Berapa cik kan? That's why you terlalu observe. Don't romanticize cycling. It sucks. Tired. Botanica. Okay je rasanya. I pun rasa. Jauh boleh naik. Korang pernah cycling kat Botanica? Entahlah. Malaysia. Berapa tempat tu kat Shalom. Oh Malaysia. Thank you. Yeah. Jauh I boleh pergi. Naik bukit. Beli kuliku. Yang korang basah tu ke? Ini before. Asal tak tahu cerita ni? Ha? Huh? Korang dua? I tak dengan music club. Oh patutlah. Ambil lah kunci dia, bawa lah orang. Aduh. Sarah bos. Sarah, are you okay? Ya Allah, bateri tinggal 19. Lari pakai GoPro Sarah. Nanti I edit ada tengok dia getah tak. Semput lah tak boleh nak. Nak vlog. Macam mana vlog aku cakap. Belum spring lagi. So bunga macam nak tak nak je hidup. Ada one type of flower. Yeah, this yellow. Apa? Pink.
picture this. Not sponsored. Tiba. Ah, Alamanda, I don't guna. Ah, so betul lah. Apa tu, Jess? Daffodils. Oh, daffodils. Daffodils. So, apa lah yang orang suka? Oh, so cantik. Tolong post dia orang. Eh, bukan. Wah, tengok ai. Together. Lepas tu dia cakap,